Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Anak-anak tiga tingkatan 4 sekalian Okay, hari ini kita dah masuk uh, tajuk yang kedua Seni Lukisan Okay, uh, seni lukisan tingkatan 4 ni Dia ya menjelaskan tentang seni barat uh, Yang mengikut abad pilihan lah Okey, jadi, dia agak heavy sikit sebab dia cerita pasal ni lah uh, sejarah seni tu datang daripada mana uh, siapakah yang membawa aliran-aliran ni uh, dan aliran ni uh, berubah dari masa ke semasa. So, uh, kita selalu kita belajar kelas lukisan ni kita uh, belajar tentang cara-cara uh, melukis, teknik melukis kan. Uh, ataupun tokoh-tokoh karya tempatan kita lah. Uh, tetapi sebenarnya ada lagi di sebalik uh, uh, hasil yang kita buat ini sebenarnya dia ada rentetan daripada uh, seni daripada Barat. Uh, Okey. Okey, bila kita masuk tajuk seni lukisan. Okey, kalau ikut buku teks, okey, sejarah seni lukisan merangkumi semua budaya yang mewakili tradisi seni visual. Okey, sehingga awal uh, ke-14, okey, a uh, seni lukisan tertumpu kepada representasi, uh, representasi iaitu keagamaan, mitologi, kehidupan harian Uh, okay, yang ini sebenarnya apa yang dilukislah oleh orang-orang Barat pada ketika itu. Okay, uh, cuma uh, pada zaman sekarang ni uh, kita dah apa, ber, ber, uh, apa dah berubah cita rasa, berubah gaya uh, politik, uh, ekonomi, uh, begitu juga seni dia pun berubah-ubah juga mengikut zaman. Lah. Okey, jika kita tengok kat sini, okay, seni lukisan pada peringkat awal uh, bukanlah produk akhir tetapi sebagai penghasilan karya. Uh, Okey, kalau kamu tengok uh, dalam seni tingkatan uh, 4 ni, contohnya. Uh, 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 buku teks ni Dia tak boleh habiskan uh, Buku teks tingkatan tempat Dia tak boleh habiskan seni lukisan tu Dia hadkan uh, daripada uh, Era sampai era ni Daripada era Renaissance Sehingga era Impressionism sahaja uh, Sebab dia era ni berubah-ubah lah Okay Jadi kita pun uh, Nanti tingkatan lima ada sambungan dia lah Okey. Kalau kita tengok kat sini. Haa. Uh, ni adalah sedikit karya kat sini. Pengenalan lah. Okey. Kamu tengok sini. Haa. Uh, nampak tu. Uh. Karya pengenalan. Okey. Kita pergi next. Okey. Kita tengok juga. Ini pun ada karya. Haa. Uh, Maria. Apa? Sorry. Maria pula. Mary Chesat. Haa. Uh, cikgu sebut ni tak sure betul ke tak. Haa. Uh, tetapi kita melukis ni. Haa. Uh, Haa kita kaji sejarah-sejarah seni ni tak sama macam kita jadi sejarah-sejarah yang lain. Sejarah seni ni uh, bila ada karya maka akan ada lah sejarahnya. Ha macam tu. Kalau tak ada karya, kalau kaji orang sahaja, tokoh saja, dia kita tak panggil kaji sejarah seni. Ha, kita kita kaji benda lain lah kan. Tapi bila bila kaitan dengan seni visual ni, dia mesti ada karya tertentu lah yang kita kaji. Ah, ha, jadi kita baca tips nak nak senang ingat pasal sejarah, aliran, gaya ni, kita kena ingat karya dia. Karya-karya ha, pada zaman tu lah. Okay, kalau kita tengok ni, Mother Combing Her. Child's Hair. Okay. Dalam bahasa Melayu, mak sikat Rambut anak lah. Okey. Uh, nampak. Uh, ini karya seni lukisan. Apa beza seni lukisan dan seni catan? Seni lukisan menggunakan media kering. Cikgu bilang balik. Seni catan menggunakan media basah lah. Itu yang paling senang kita nak faham konsep. Okey. Uh, kita tengok dekat sini. Uh, perkembangan seni lukisan bermula dari... Uh, di barat ni bermula abad ke-14. Okey. Uh, Okey. Uh, hingga ke 19 uh, macam mana dia mula macam mana tercetusnya tu kan uh, okey kalau kita tengok dekat sini dia perkenalkan uh, ada ada nama-nama zaman tu renaissance baroque rococo neoclassicism romanticism naturalism realism dan impressionism Ha, uh, ataupun impressionisme. Semua isma-isma lah. Kalau bahasa Inggeris tu dia ism-ism. Okey. Kita uh, masuk sikit. Uh, iaitu uh, kita dah mula masuk uh, zaman renaissance pun. Okey. Bermula pada tahun 1350. Okey. Kita... Kita tengok dulu dia punya kenapa dipanggil Renaissance, uh, Renaissance, Renaissance lah. Ha? Okay, kita cikgu cuba zoom perkataan renaissance tu. Okay, supaya kamu kamu boleh ingat. Okay, cuba sebut sekali renaissance. Boleh sebut tak? Renaissance. Okay, anak-anak sebut saat. Tak dengar pun. Atau cikgu? Sebut renaissance. Oh, yes, sorry. Yes, sorry. <laughs> <laughs> ha, kita nak bagi biasa dengan sebutan-sebutan ni Nak biasa dengan gaya dia lah Okay, kenapa, apa tu renaissance? Uh, maksud dia orang nak melukis ni Bukan uh, bukan uh, saja-saja tau Dia ada tujuan dia Okay, pada zaman ni Zaman renaissance ni dipanggil zaman kelahiran semula Apa dia yang lahir semula ni yang mari kita tengok zaman kelahiran semula iaitu mengembalikan kegemilangan zaman klasik ya dalam bidang seni aa, yang inilah ha, dia panggil renaissance ni aa, mengembalikan zaman klasik aa, dalam bidang seni lah zaman klasik ni ada macam-macam bidang juga tapi dalam bidang seni pun ada kebangkitan juga kat situ lah ataupun kelahiran semula Okey, bermula di mana? Bermula di Florence, Itali. Okey, bermula pada abad ke-14, abad ke-17, karya lukisan dia dihasilkan menggunakan pen, dakwat, kapur, arang, pastel. Uh, zaman tu pun dah ada dah pen, dakwat, kapur, arang, pastel lah. Okey, atau gabungan berus uh, dengan pen. Okey, pelukis-pelukis pada zaman itu ialah Raphael, Titian, Titian -ti -ti kot, tak tahulah. Uh, bukan Titan lah. <laughs> Giorgio Vasari, Masaccio, Giotto, Sandro Botticelli, okay, Michelangelo, Bonor, Bonarati, Bonarati. Okey, pelbagai teknik digunakan dalam penghasilan karya aliran ini seperti garisan selari, hatching, silang pangkar dan gosokkan. Ah, ha, yang ini kita pernah belajar di tingkatan 2 kalau tak salah cikgu. Kita belajar hatching, kita belajar cross hatching dan sebagainya lah. Teknik uh, teknik menghasilkan tuna kan. Ah, ha, okey. Dan uh, ada juga uh, pelukis menggunakan satah yang jelas. Uh, ya ini tak apa. Nanti kita boleh explain bila tengok karya. Setiap figura diletakkan secara berasingan dengan menggunakan komposisi yang dinamik. Uh, figura ni apa? Uh, manusia. Dalam zaman zaman ni banyak orang lukis tu ada dalam karya mereka. Mesti ada manusia ataupun figura lah. Uh, sebab zaman ni adalah zaman kebangkitan klasik ni kan. Ha, jadi kita kita kena tengok sekali ha, banyak manusia yang dilukis lah. Kebanyakan karya alien ni menggambarkan potret, okey, potret ni manusia atau wajah manusia ataupun figura manusia lah. Ha, okey. Dan latar belakang berbentuk realistik. Realistik ni dia tak, dia ambil keadaan sebenar yang real. Okey, tema yang menjadi pilihan ialah keagamaan, mitologi dan sejarah. Okey, keagamaan, mitologi dan sejarah. Okey, mari kita tengok karya-karya yang ada lah di zaman ini. <coughs> Okey. Uh, yang pertama, kita kita tengok karya nama dia Raphael lah. Raphael, sekejap eh. Cikgu, Okey, ni Raphael lah. Okey, Raphael dilahirkan pada tahun 1483 dan meninggal dunia 1520. Okey, di Urbino, Itali. Okey. Nama dia Raffaello Sanzio da Urbino. Ha ha. Nah, ini nama-nama orang Itali ni banyak O-O kat belakang dia, ha. Okey, kebanyakan beliau, uh, karya beliau dikagumi kerana kejelasan bentuk dan gambaran tentang idealism idealism. Okay. Contoh lukisan beliau yang terkenal ialah Head of a, Head of an Apostle dan Madonna with the Child. With Child. Eh? Okay. Mari kita tengok karya dia. Okay. Orang dulu melukis. Nampak, ha, nampak ah. Nampaklah kematangan mereka melukis. Kapur hitam. Ha, kapur tu berwarna hitam. Cikgu tak pernah jumpa lagi kapur warna hitam kat sekarang ni. Yang jumpa arang lah kan. Tapi kapur dia warna hitam. Nah. Ha? Okay, ini maklumat yang kita dapat pada buku teks lah. Head of an apostle. Okay, apostle ke apostle? Ha, sebutan dia ni pun kita kena belajar juga lah. Ini bahasa merentasi kurikulum. Okay, seni merentasi bahasa dan kurikulum lah. Alright. Mari kita tengok pula. Okay, yang ini karya yang seterusnya. Aa, karya yang ni ya dari nama dia Titian eh Titian Titian ke Titian okey sama juga dilahirkan di Venice Itali nama nama penuh dia Tiziano Vecellio Contoh lukisan beliau yang terkenal ialah Portrait of a Young Woman Landscape with the Theodore Overcoming the Dragon dan Tobias and the Angels okey ah cuba kita tengok aa, karya ni nampak ah macam fantasi lah sikit kan sebab dia ada sayap. Pempuan ha, perempuan ni dia ada sayap. Ha, mungkin mereka ni menganggapkan ini adalah angel kot kan. Okey ta ha ialah ikut Tobias and Angel. Okey kalau kita tengok karya ni ha, saya kita tengok dia punya ha, Tobias and the Angel lah. Tobias tu orang ni ha, yang ini Angel jelah. Ha yang ni anjing dia. So zaman ini orang dah mula melukis lah. cuma uh, melukis mereka ni uh, kalau kita boleh buat analisis uh, ada yang melukis yang macam sedikit fantasi jugalah sebab dia lukis angel-angel ni kan uh, kita uh, kita tak sure dia dia uh, memang kita apa tu dia adakah angel seperti itu uh, Okay, cuma mereka ini dah pandai melukis dan mereka juga ada sedikit imajinasi mereka menggambarkan angel macam itulah. Alright. Seterusnya ialah uh, Gio, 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 Gio Okey, dilahirkan di Arizo, Florence, Itali. Uh, yang ini uh, unik sikit sebab dia juga penulis, dia juga pelukis, dia juga arkitek. Uh, maksud dia, Arkitek pun berkarya pada zaman tu. Arkitek tu yang lukis bangunan-bangunan lah. Okay, sejarawan seni yang pertama. Alright. Kita tengok kat sini karya dia. Okay, kalau cikgu boleh zoom out sikit. Okay, ha, tengok ni ya. Ha, nama karya dia ialah Annunciation 1545 Pen Dakwat Kapur dan Wash. Ah ha, ini ya. Sama juga dia ada kalau mu tengok kalau boleh sebab dia tak kala dia pun tak apa clear tapi dia punya tu lah. Dia ada angel tengah terbang tu. Dan ada... Ada siapa tu? Ada... Ha, yang ni siapa nama dia ni? Ha, yang ni ada macam... Ha, ni lah. Seorang wanita. Sedang apa ni? Ha, apa yang dia pegang ni sebenarnya kan? Ha, so, Zaman tu orang melukis, dia ada, mungkin dia ada pengaruh keagamaan kat situ. Waktu ni agama, kita anggap agama Kristian lah. Kan? Dia mungkin dapat apa inspirasi tu daripada agama tu sendirilah. Alright. Mari kita tengok seterusnya. Okay. Selepas zaman renaissance, lepas tu keluar pula zaman Baroque. Baroque. Hmm, Okey, cuba sebut semua zaman barok. Barok. Sebut saat. Barok. Apa okay. Barok, barok. Barok. Ah, ah, bukan zaman rock, ah, zaman barok. Okey, tadi renaissance. Ah, lepas tu barok lah pada 1600. Okey. Karya aliran Barok mempunyai hubungan rapat dengan antara pelukis dengan hal benda yang dilukis. Ha, lah. nampak? Ah? Zaman ni dah ada kelainan sikit daripada renaissance tadi. Dia mula ada hal benda pula. Hal benda ni memang subjek matter lah. Okey, tapi orang tu dia macam zaman renaissance tu dia lukis macam mungkin ada imajinasi dia sedikit. Tapi zaman barok ni dia Uh, dia ada pengalaman dengan satu-satu benda tu, dia lukis benda tu. Ha, mari kita tengoklah. Uh, jadi bila dia ada pengalaman dengan benda tu, dia akan memba membangkitkan emosi dan keterujaan pelukis tu lah. Uh, macam kamu lah. Kamu ada pengalaman dengan katalah satu, kamu pernah jumpa satu idola kamu ataupun artis yang kamu minat kan. peluk, uh, penyanyi ke apa. Lepas tu, kamu pula pandai lukis. So, kamu nak lukis artis tu, tu dia rasa lain sikit sebab kamu dah terjumpa dengan dia kan. Ha, ataupun kamu admire dekat satu orang kan Admire sangat-sangat Contohlah Okay Dan Bila kamu lukis tu dia jadi macam Seronok lah nak lukis tu kan ha, Macam tu lah kot Okay ha, Kita kalau nak kaitkan dengan zaman barok ni lah Okay Lukisan aliran ini berbentuk realistik dan memberikan penekanan kepada bentuk semula jadi, jalinan, warna, cahaya serta ruang. Imej-imej yang jelas dan dramatik digunakan tetapi tidak terlalu terperinci. Okay. Media yang biasa digunakan ialah kapur merah, kapur hitam, pen dan dakwat. Okay, nah? Nampak? Uh, okay. Kalau kita tengok kat sini ha, Sama lah ha, Semua karya mesti ada penekanan Dengan semula jadi Jalinan, warna, cahaya Memang semua karya Kalau tak tak ada yang tu Kita panggil karya tu tak berapa matang lah Ataupun pelukis dia tu Masih lagi meneroka ha, Kalau pelukis-pelukis macam ni Mereka mereka memang menitik beratkan benda ni semula alam semula jadi jalinan warna cahaya dan ruang lah kita panggil bahasa seni video kita belajar kan. Okey, tema yang kerap ditunjukkan berkait rapat dengan keagamaan. Okey, masih lagi kekal dengan keagamaan, sejarah, alegori. Ha, apa tu alegori? Okey, kalau ikut buku teks kamu, cikgu rujuk kat belakang ni, alegori ialah ia adalah sesuatu karya yang menggunakan watak atau peristiwa sebagai lambang. Ha, menyampaikan sesuatu yang lebih mendalam. Ha, maksud dia dia ada dia ada mesej tertentu lah ha, yang lebih mendalam. Karya tu bila kita tengok aja kita teringat benda ni. Ha, mak, maksud dia ha, sesuatu macam tu lah. Kan? Dia ada simbol sesuatu. Okey. Dan potret tokoh-tokoh dalam kehidupan mereka. Okey, mari kita tengok. Ha. Macam ini. Ha. Contohnya, ha, Peter Paul Ruben, Rubens. Okay, dilahirkan 28 Jun 1577 di Siegen, Jerman. Okay, sebelum tu di Itali kan. Ha, bila tengok yang aliran ni di Jerman pula. Okay, karya beliau menggambarkan berkaitan kanak-kanak, potret, haiwan dan landscape yang indah. Okay. Karya beliau yang terkenal ialah Nicholas Rubens Wearing a Coral Necklace. Ah ha, mari kita tengok sekejap. Okay, Lukisan beliau yang lain. Young woman with the folded hands and Isabella. Okay. Kamu tengok Nama-nama karya pun dia letak tu menggambarkan karya dia lah. Jadi, bila kamu berkarya, kamu kena biasakan letak nama karya tu. Uh, kalau dia menjadikan uh, karya tu bersejarah, uh, orang akan kaji nama dia dan uh, siapa tokoh dia tahun bila. Uh, okay. Okay. Uh, ni lah. Uh, dia punya karya lukisan dia. Okey. Okay. Sangat unik. Uh, zaman tu dia lukis uh, portrait lah ni kan. Uh, wearing a coral necklace. Uh, corals lah. Cikgu nampak macam mutiara sebenarnya. Apa? Corals ni uh, macam apa tu? Batu karang kan? Corals. Uh, uh, tak apalah. So, yang paling penting kamu tengok. Setiap orang tu dia mula berkarya pada zaman tu dia ada tujuan-tujuan tertentu lah. Okay, mari kita tengok yang ini pula. Okay. Uh, ha, Digo Velasquez. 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 Ha, mungkin bunyi macam itulah, Sepanyol Spanyol kan. Cikgu cuba membunyikan ala-ala Spanyol lah. Nanti kamu boleh belajar lagi kalau kamu sambung belajar di Spanyol. Okey, dilahirkan pada tahun 1959 di Seville, Spanyol. Dianggap pelukis terpenting semasa zaman keemasan Spanyol. Okey, ni Sepanyol pula. Tadi Jerman, sekarang pergi Sepanyol pula. Okey, Eropah ni kamu kena tahulah. Ha, Sepanyol, Jerman, Itali. Ha, tu semua kawasan-kawasan Eropah. Okey. Contoh lukisan beliau ialah Portrait of Gaspar di Ver Verja Y. Velasco. And Head of Girl. Okey, mari kita tengok ini. ini ha, karya dia. Uh, banyak orang lukis potret lah. Adalah cerita dia ni. Head of girl. Kepala seorang budak wanita. Okay. Yang ini. Kita tengok yang ini. Karya Rembrandt. Rembrandt. Rembrandt van Rijn Okay. Ada kala... Kala ke yang jenama produk Rembrandt ni lah. Ha, uh, ataupun produk-produk lukisan yang pen ke pen bukan pen ke pensel ke apa ha banyak orang uh, color pencil kata saja Rembrandt kan ha oh. bukan produk dia lah cuma orang mengenangkan nama tokoh ni diletakkan nama produk tu okey dilahirkan pada 15 Julai di Belanda pula okey kita pergi ke Belanda pula Holland Okay, salah seorang pelukis yang lahir pada zaman keemasan Belanda, keagamaan menjadi tema kupa, uh, utama lukisan beliau di samping potret, landscape dan lukisan naratif. Okay, contoh lukisan dia dihasilkan ialah Jacob and his sons. Ha. Nampak tak? Karya-karya dia kita tak nampak lagi angel-angel lah. -angel, ha. Tadi nampak angel-angel sikit kan? Sekarang zaman barok ni tak ada, tak nampak lagi angel. Dia banyak cerita pasal kehidupan mereka tu lah. Okay, melakarkan. Ha. Ha, macam cikgu apa melukis ha kalau kamu ingat lagi cikgu lukis di bilik seni tu ada kapal yang tersadai ha, kapal dua tingkat yang tersadai kan ha so cikgu nak cerita pengalaman cikgu di Kuala Perlis di Pulau Ketam cikgu nampak kapal tersadai so macam itulah kita nak ceritakan sesuatu ha kita daripada sejarah ni kita boleh tengoklah ha dia punya ha, kenapa mereka melukis tu Okey. Okey. Semua dah zaman dah ni. Okey, kita pula nak pi ke zaman Rokoko. Ah, ha. kamu kena sebut juga dengan cikgu iaitu Rokoko. Cuba sebut Rokoko. Rokoko. <laughs> Rokoko. Yeah. Tadi yang mula-mula apa dia? Yang mula-mula tadi apa? Ingat? Renaissance. Ah. Oh, oh. Renaissance. Yes. Son. Ah, tu dia lupa. Noni makan semut banyak tak? <laughs> Okey, Renaissance. Noni ingat Renaissance. Okay, ah lepas tu, lepas Renaissance ba baro. Ah. Barok. Ingat tak? Ingat. Barok. Ha. Okay. Okey. Yang ke... Damai. Ha. Yang seterusnya. <laughs> ha. Saja. Yang seterusnya ialah Rokoko. Okey. Okay. Itulah benda-benda ni bau, mungkin kamu baru first time dengar kan. So, cikgu saja nak biasakan benda ni kamu dengar, sebut. Ha, Lama-lama ingat lah. Okey. Ha, di tempat lagi Tadi tingkatan lima dia akan sambung lagi zaman-zaman ni kan. Ha, kamu kena ingat juga. Okey aliran rokoko. Okey, aliran rokoko muncul di Perancis pula. Okey, pada zaman awal abad ke-18, saiz karya yang dihasilkan pada zaman ini lebih kecil. Ha tak. sebelum ni zaman ni baru kita tahu kata zaman-zaman sebelum ni uh, barok dengan renaissance ni mereka lukis besar rupanya. Okey, zaman ni baru nak perkecil. Uh, mungkin sebab apa dia perkecil. Okey, pelukis terkenal ter Aliran ini Francois Boucher, Lois John Francois Lagrini, Thomas Gainsborough, Antoine Wetiu, Jean John Honor Fragonard, Giovanni Battista Tipolo, John Baptist Van V Van Loo, John Francois Detroit, and Nicholas Lentert. Ah, uh, tak apa. Ini nama-nama ni Ah uh, jangan kamu terkejut. Uh, sebab ini first time kamu dengar nama-nama orang Perancis lah. Ha, kalau kamu rajin tonton filem-filem Perancis, nama-nama ni biasa saja kan. Ha, cuma kita tak, lidah kita tak biasa menyebut ni lah. Ha, so tak apa, hari ni cikgu bacakan juga supaya kamu dengar nama-nama ni. Supaya kamu dah biasa ha, dan lepas ni tak ada masalah lah. Dia macam, macam orang Perancis dengar nama-nama kita lah. Ahmad apa? Ah, Mat tu nama orang dulu, -dulu kan? Ah, nama orang sekarang ni apa? Ah, Nur Batrisha, Irdina, Kalisha. <laughs> kan? Semua nama. Bila mereka pun nak sebut pun, mereka pun rasa payah juga. Ah, sama lah. Sama. Bila kita tak biasa sebut, kita rasa susah lah. Okey, kita yang penting kita nak tengok dia punya perkembangan lukisan tu sendirilah. Karya lukisan ini menggunakan unsur seni yang bertindih-tindih. Okey, apa dia yang maksud bertindih-tindih? Penekanan dibuat untuk menyeimbangkan antara bentuk, garisan, jalinan, cahaya dan warna. Media yang digunakan seperti di pastel. Okey, sama juga kapur dan arang. Okey, teknik digunakan sama juga hatching dan cross hatching dan gosokkan. Pelukis gemar menggunakan warna lembut. Tema yang digunakan lebih ringan berbanding aliran sebelumnya. Lukisan potret, pemandangan dan kehidupan harian khususnya berkaitan dengan golongan bangsawan menjadi tumpuan pada era ini. Okey, bangsawan pula. Mereka suka lukis bangsawan pula. Okey, mari kita tengok. Aa, daripada agama, lepas tu aa, satu aliran tu lebih pada pengalaman. Ini aliran ni pula, depa suka lukis. Bangsawan-bangsawan pula ha, okay. Mungkin zaman tu Orang-orang bangsawan ni lah yang jadi uh, Yang akan beli karya mereka kan ha, Kalau mereka tak lukis bangsawan Kalau mereka lukis orang miskin Orang bangsawan mungkin tak kot kan Itu mungkin lah faktor-faktor dia Mereka berubah Cara melukis tu kan Okay Nama dia Franchise Voucher. Dia dilahirkan pada 29 September 7, 1703 di Perancis. Dianggap pelukis paling terkenal pada abad ke-18. Banyak menghasilkan lukisan idealistik dan dekoratif. Okey, contoh lukisannya yang terkenal ialah Young Country Girl Dancing. Lukisan beliau yang lain ialah Head of a Woman Seen from Behind and the Wing and Dan Winged Putih with Flowers. Okey. Ah nampak karya dia. Ha, uh, ni karya lukisan lah. Okay. Ha, uh, sekejap cikgu boleh. Uh, okay, kecilkan sikit. Ha, lah. cikgu nak tengok keseluruhan tu. Okay, Young Country Girl Dancing. 1785, 1710. Kapur hitam. Ha, uh, mereka akan guna kapur hitam. Eh? Merah dan putih. Cikgu tak pasti kapur hitam ni macam mana. Tak apa. Ni... Uh, dia punya media pada zaman itulah Okey, Nilai murni kita bila belajar, kita mesti menghormati dan menghargai minat bakat kebolehan orang lain. Ha, yalah, kita sekarang ni tengah belajar apresiasi juga lah. So, kita appreciate karya-karya orang lain kan. Ha, mereka buat apa yang mereka lukis ni, uh, kita cuba memahami lah dalam konteks sejarah, dalam konteks budaya dan sebagainya. Ha, lepas ni, kita nak ketengahkan budaya kita pula. Ha, kita nak jaga budaya kita, kita nak wariskan budaya kita pula kan. Melalui subjek lukisan. Okey. Louis John Francois Legrini. Kita zoom sikit lah dekat Louis ni. Eh, okay. Okey, tengok rupa dia. Ha, orang zaman dulu ni rambut semua macam ni no? Ha, rambut mereka ni ha, Macam kalau kita tengok yang Hakim selalu pakai tu kan ha, Kan Bila dia jadi Hakim tu tengok dia pakai rambut tu uh, Tak sure lah Hakim sekarang pakai tak so, uh, Bila tengok filem Hakim akan pakai rambut macam ni lah Okay Louis John Francois Lagrini Okay Dikenali dengan Lagrini Dilahir pada 21 Januari 1725 di Paris Pernah memenangi Memenangi anugerah The Grand Prix di Rome Di Rome untuk karir catan uh, Ini masuk tajuk catan sikit lah tapi yang nak cerita ni adalah lukisan dulu. Contoh lukisan yang terkenal adalah portrait of Princess Ekaterina through Batskoi as a child. Dan The Resurrection. Okay. Okay, kalau kat sini kita tengok. ah Dia punya... Apa? Ni karya dia lah. Apa? Ah, ah. Wajah. Banyak wajah-wajah wanita juga. Kita tengok kat sini. Okay. Uh, portrait of the Princess Ekaterina Ni seorang princess lah uh, Pada zaman itu as a child Ekaterina waktu kanak-kanak lagi kan uh. So zaman tu uh, Asalnya tak ada fotografi lagi kot Kalau, okay uh, Jadi lukisan ni selalu main peranan lah uh, Cuma Ada orang lukis, uh, Ada pelukis-pelukis tu untuk uh, Kenangan Tapi yang ini mereka lukis ni untuk menceritakan sesuatu lah Ha. Kemudian kalau kita tengok kat sini pula Thomas Gainsborough. Okay, kita zoom sikit Thomas tu tengok rambut dia. Ingatlah zaman ni rambut dia semua macam ni lah. No? Okay, dilahirkan 14 Mei 14 Mei 1727 di Sudbury, Suffolk, England. Merupakan salah seorang pengasas Royal Academy di London. Ah, ha. Ini dah mula di England dah. Kita dah bergerak ke England dah. Okey, contoh lukisannya ialah a lady walking with a with walking in the garden with a child. Lukisan beliau yang lain study of the woman holding a shawl. Ah, uh, zaman ni pun dah ada shawl lah. Okey, uh, tapi mereka tak ikat ambut lah shawl tu. Mereka letak dekat mana ni? Tak mana shawl dia ada nampak tak? Siapa ada nampak shawl dalam karya ni? Kan dia bukan karya ni? Ini karya dia tapi bukan karya ni kot. Uh, a lady walking in a garden je uh, Tak patut lah tak ada shawl Okay kalau kita tengok sekarang ni uh, Tajuk dia A lady walking in a garden with a child uh, Seorang perempuan sedang berjalan dengan anak perempuan lah uh, uh, Dengan seorang anak lah macam, Tapi pakaian tu macam perempuan Di dalam taman uh, Nampak Ha, karya-karya mereka ni macam simple je tapi simple dia yang menarik lah dia menarik dari segi persembahan tu dia kita boleh faham cerita tajuk dan lukisan tu kita, kita boleh faham cerita dia lah okey kita dah mula masuk neoclassicism neoclassicism ah ha? neoclassicism okey kita pi apa uh, okey okay, sebelum-sebelum ni cikgu, uh, Sebelum cikgu explain Pasal neoclassicism macam biasa, tolong sebut sekali lagi bersama macam cikgu. Neoclassicism. Cuma semua sebut Neoclassicism. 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 Ah, okey. Ya ni cikgu rasa ni lah zaman ni lah klasik ni. Ha, perkataan Classicism ni. Classicism ni ya. Okay, klasik lah ha uh, neo ni kalau tak salah uh, apa maksud neo selepas ke okey neo mio ni saya kita tengok di internet apa maksud neo uh, nah kita tengok perkataan neo sikit neo maksud dia maksud neo okey ah, uh, okey ada tak neo neoclassic kita tengok ha? ada tak maksud neo kalau tak ada oh, ni dalam ni tak ada apakah maksud neo ah ha. dia kata awalan pada awal ha, awalan asing awalan lah okey kita boleh pinjam ni uh, ini iklan ya, iklan takaful tak ada tak ada kaitan. <laughs> okey. Kita pergi ya, okay, so awal klasik. Ha, neo ni bukan yang selepas ah ha. awal, awal zaman klasik. Okey. Aliran utama okey, di neoclassicism ni macam mana? ya di Eropah pertengahan abad dan abad ke-18 dan abad ke-19. Aliran ini mendasari usaha mempertingkatkan moral dan menyemarakkan sikap patriotik. Ha, ini keyword dia lah. Patriotik di kalangan rakyat. Okey, apa dia yang patriotik dia? Semangat cintakan negara ke? Okay, mereka cuba menghidupkan kembali zaman. Ha, yang inilah ni. Kegemilangan era klasik. Ha, yang ni cikgu masa tadi ni. Kegemilangan era klasik. Ha, so, senang ya? nak ingat. Neoclassicism zaman era klasik. Ha, tu cara nak nak memahami lah setiap zaman tu. Okey, sejarah hikayat Rom dan hikayat Yunani. Ha, ni zaman-zaman yang hebat lah. Zaman Rom, zaman Yunani kan. Kalau kita belajar agama apa dia ada kan. Nabi berusan dengan Rom. Ha, Rom, Parsi dan sebagainya lah. Okey. So, pelukis-pelukis aliran ini yang terkenal ialah Anton, Raphael, Mengs, Mans, Joseph Wright and Tyne, John Gross. Karya aliran ini punya komposisi yang diasaskan pelbagai garisan. Ha, nampak dia penumpuan pada jenis-jenis pelbagai garisan. Garisan tersebut dihasilkan secara terperinci atau secara kasar yang menampakkan garis-garis bersih, jelas dan tepat. Ha, okay. Mungkin yang ini dia lagi sharp dia punya karya dia. Kita tengok lagi jelas tu karya dia tu, tu boleh nampak. Tadi macam tadi kan macam blur-blur sikit kan. Okay, tak apa. Kita tengok. Aa, ini adalah deskripsi dia lah. Aa, tentang karya Neoclassicism. Uh, penerangan tentang Neoclassicism. Okay. Oh, cuma ada cabar minda kat sini. Mengapakah bakat dan kreativiti pelukis sebelum abad ke-19 disanjung tinggi oleh masyarakat? Uh, mengapakah? Okay. Kamu boleh terfikir tak? Mengapakah? pelukis-pelukis ha, sebelum abad ke-19. Ha, ni lah kan pelukis-pelukis dia lah. Okay, sebelum abad ke-19 ni. Okay. Hmm, mereka disanjung tinggi oleh masyarakat. Okay. Kalau kita tanya kenapa soalan ni keluar. Uh, soalan ni kita refer pada zaman sekarang. Adakah pelukis-pelukis zaman sekarang disanjung tinggi dah oleh masyarakat? Ah ha, tu soalan ni zaman zaman tu memang disanjung tinggi. Jadi kalau kita banding zaman sekarang, uh, pelukis ni macam suam-suam kuku lah. Ada yang disanjung dan ada juga yang macam nampak macam pelukis ni macam uh, orang kata apa kurang disanjung. <tuh> kurang disanjung lah. Tapi zaman ni di sana di Eropah sebelum abad ke 19 mereka disanjung tinggi oleh masyarakat. Ha, yang ni cikgu tinggalkan kamu dengan soalan kebat. Okay, kenapa mereka disanjung? Okey. Tapi daripada cikgu cerita tadi semua dah ada jawapan dah. Alright. Ha, kalau kamu nak tengok ni. Karya Joseph Wright ni. Kamu boleh scan QR code kat sini. Ha, tak apa. Nanti kita tengok uh, mungkin lain kalilah. Okey. Kita cuba nak explain dulu. Uh, sekali lalu dulu zaman-zaman ni dan tokoh dia lah. Okey, Anton Rafael Rafael Mengs, okey. Nah kita tengok tokoh dia. Neoclassicism ni uh, dilahirkan pada 22 Mac 1728 di Osik Bohemia, Beliau terkenal dengan pelukis dan arti berkarya Contoh lukisan beliau yang terkenal Ialah self-portrait-portrait Portrait William Burton Cunningham Male Nude Study ha, The Ascension Okay ha, nampak karya-karya dia pun Dah macam ni sikit lah ha, Ada juga karya-karya Yang apa tu Macam masih lagi Kalau kita tengok ni Karya ni macam masih lagi ada Nilai keagamaan juga dekat sini Ha, mungkinlah bangsa Rom Parsi ni kan mereka me, mereka bangsa yang bertamadun pada zaman tu mereka ada apa salah satu punca mereka bertamadun tu mereka meletakkan agama lah di hmm. sebagai kehidupan mereka ni nampak lah ni kan mungkin yang ini lukisan ni cikgu tak pasti tajuk apa tentang apa nama tajuk dia the ascension the ex ex ascension ha, okay Ha, uh, mari kita tengok apakah maksud ascension. A, C, A, S, C. A, S, C, -A -S -C -A N. Okay, kita tengok. Ah. Uh. A, S, C, E, N, A, S, i O, N. Ascension. Okay, meaning. Okay, maksud. Senang. Kita ambil bahasa Melayu terus. Okay, kenaikan. Ha, uh, itu saja yang kita boleh faham. Ialah kenaikan. Oh... Dekat sini, cikgu dah faham. Salah-salah satu lagi. Ni lah kot. Ni terbang ni. Kena ikan ni terbang lah. Siapa yang terbang ni? Mungkinlah adalah tokoh yang mereka sanjung ni terbang. Okay? Tak apa. Kalau kamu nak tahu tentang apa yang lukisan ni, kita kena baca lah dia punya sejarah dia. Yang tu kita akan pergi lebih detail. Kalau masuk universiti, apa dia ada lagi satu subjek untuk kaji semua karya-karya ni lah. Okey. Ha, uh, kita tengok ah uh, karya-karya uh, zaman neoklasisisme ni dia unik sikit kan. Ha, uh, dilahirkan pada 3 September 1734 Derby England terkenal dengan pelukis portret Contoh lukisan beliau yang terkenal adalah self portrait part of the Colosseum. Uh, scene in sunlight uh, landscape study development from from a blood from a blot Okey, satu lagi pelukis ni kebanyakan mereka kalau cikgu boleh highlight ni ialah self portrait. Mereka akan lukis muka mereka sendirilah. Tu sebab bila mereka terkenal apa semua ada gambar mereka. Jadi cikgu pun galakkan kamu belajar lukis muka sendiri. Ha kita kita orang hari ni ni kita segan walaupun kita pandai lukis kau kita segan nak lukis muka kita sendiri kan ha, kita sanggup lukis muka orang tapi kita tak sanggup lukis muka kita sendiri kan tapi orang zaman dulu tak tak sama macam kita mereka akan lukis self portrait muka mereka sendiri Nah ha, itulah daripada situ kita dah tahu ada budaya kita tak berapa sama dengan okey okey part of colosseum seen in sunlight 1774 pen wash dan dakwat ha nampaklah Hmm, okay. Kita tengok lagi kat sini. Okay. Antoine John Gross dilahirkan pada 16 Mac. Karyanya bertema tentang sejarah. Ha, yang ni lukis suka sejarah pula. Lukisan beliau yang terkenal adalah Napoleon at the Battlefield of Ilio. Okay, the death of Timo Fein. Saint Timothy faces. Ha, portrait of a man and portrait of a woman. Ah, ha, ni dia punya nilah kegemaran dia punya lukisan ya. Ha. Okey, nampaklah. Semua pasal lukisan lah ni kita nak cerita ni pasal lukisan. Okey, Luki ha, kalau kita tengok ni mungkin kalau dikatakan zaman neoclassicism ni ialah zaman yang apa? Uh, orang lukis tadi apa? Ah, uh, benda-benda klasik. Ha. Okey. Dah habis pasal zaman klasik. Okay. Kita nak masuk zaman baru. Iaitu romanticism. Okay. Semua sebut romanticism. Okay. Rom ha. Romanticism. Yeah, romanticism. Ha, tak apa. Bagi ingat sikit. Tak apa. Supaya apa kamu... Ha inilah. Baru nak sebut lah romanticism ni kan. Ataupun baru nak dengar kan. Ha, tak apa. Kita... Kita kena layan semua. Sejarah kita layan. Tokoh kita layan dan sebagainya. Uh, uh, baru kita akan matang tau. Kita akan. Uh, orang kata apa. Orang yang kaji ni. Orang ilmuwan yang. Mereka jadi ilmuwan ni. Itu beza dia pelukis yang. Dia panggil yang sekadar lukis saja ataupun pelukis yang lukis dan dia ada tahu sedikit ilmu. Ha, kata berdasarkan beberapa ilmu sejarah dan sebagainya ni. Ha, dia lain tau. Dia takkan sama. Karya dia pun takkan sama. So kita kena... Uh, ha, istilah orang lain ni kita kena layan ha, Kita kena Kita kena belajar lah sebenarnya Kita kena belajar semua benda ni lah ha, Itu sebab di tingkatan 4 KSSM Sudah diperkenalkan dengan era-era ni lah Uh, apa ni era, era aliran dan gaya uh, seni bandi barat ni okey terbalik pada tadi Romantisism ni apa pula romantis ni ha dia ambil pada perkataan romantis karya aliran ini menampilkan lukisan yang bersifat romantik ha senang nak ingat keyword dia romantik kita faham romantik tu apa macam kasih sayang lah kan so uh, seperti sebuah tragedi sejarah pemandangan alam semula jadi ah uh, Macam mana kasih sayang tu Mari kita tengok ah huh? Romanticism ni Romantik Okey pelukis-pelukis Aliran ini adalah Francisco Goya William Blake, Casper, David Friedrich Aliran seni romantisme ini memberi tumpuan kepada emosi, suasana termasuk kerohanian, imajinasi, misteri, semangat. Benda-benda uh, yang melibatkan hati lah kot. Uh, romantisme ni dia kait soal hati. Cik. Sebab dia ada kaitan semangat, Uh, misteri, rohani dan sebagainya. Okey, hal benda berbeza termasuk landscape agama revolusi dan keindahan serta damai tenang dan damai. Media yang digunakan seperti pastel, kapur, arang, pen dan dakwat. Teknik yang digunakan adalah garis selari, hatching, silang pangkah, cross hatching dan gosokkan. Kebanyakan bentuk lukisan aliran ini dihasilkan melalui idea dalaman. Pelukis lebih cenderung kepada sesuatu ideal bukannya nyata. Tema karya yang dihasilkan lebih fokus kepada kesengsaraan, pemerintahan beraja dan kejatuhan gereja. Nah, yang ini pun ada sejarah lah ni kan. Okey. Kes, Uh, soal hati ni apa? Sengsara, pemerintahan beraja, kejatuhan gereja. Mungkin dia sedih gereja. Kan? Uh, sedih ke seronok? Cikgu tak, tak, tak sure. Kamu kena tanya mereka lah. Okay? Uh, tapi karya-karya mereka tentang benda tu lah. Okay? Romanticism. <tuh> Okey, dilahirkan Francisco Goya, dilahirkan pada 30 Mac 1746, Aragon, Sepanyol, dianggap sebagai pelukis penting aliran ini. Contoh lukisan beliau yang terkenal adalah Girl Listening to a Guitar, Portrait of Javier Goya dan The Artisan, Josefa Bayo. Okey, tengok karya dia. Ha, nampak. Wah, wow, okey. Girl Listening to a Guitar. Ha, simple je. Simple je tajuk dia tu. Dan kita boleh faham kat sini. Ini seorang perempuan dan ini seorang pemain gitar lah. Ha, tapi kalau kamu tengok karya ni pun, ada peranan ruang yang menarik. Sebab yang yang ni jelas, objek depan ni, perempuan yang dengar lagu, uh, gitar ni, bunyi gitar, dia jelas. Objek yang belakang ni dah pudar. Ha, maksud je, time, zaman ni, orang uh, pelukis dah mula main dengan uh, apa, uh, ruang lah. Ruang jelas, ruang kabur, ruang... Okay. Dan uh, mungkin dia sebab dia minat muzik ni ha, ada kaitan dengan romanticism tadilah. Kasih sayang, cinta pada muzik, emosi dan sebagainya. Okay. Kita tengok pula William Blake. Dilahirkan pada 28 November di London, England. Diakui sebagai penyumbang dalam bidang sastra seni. <coughs> okay. <coughs> dan... Contoh lukisan beliau yang terkenal adalah Jobs Complain, The Bridge in the City and Elishan, The Chamber of the Wall. Okey, kita tengok karya dia kat sini. Okey, cikgu zoom sikit. Kalau cikgu boleh zoom. Ah, alright. Ah, ni tajuk dia apa ni karya ni? Jobs Complain. Ah, mereka ni tengah macam complain lah kerja mereka kan. Depa complain kat siapa? Dekat orang tua ni lah kot. Yang ni semua dok complain lah. Ha, kerja depa duk komplain. Cikgu tak sure depa komplain kerja apa. Okey, tapi daripada sini lukisan ni kita dah boleh nampak dah. Ha, okey. Uh, okay. Kita boleh nampak uh, Budaya kat situ Bila mereka tak puas hati Mereka akan komplain lah uh, Budaya ni pun ada dekat zaman kita Cuma budaya Kalau kita tengok orang Malaysia ni dia ada satu lagi apa uh, istilah sekarang ni membawang kan dia tak complain sangat tapi dia banyak bergosip kan ha uh, kita boleh lukis juga uh, ada satu pelukis uh, Malaysia yang sangat terkenal lah. iaitu uh, cik Ronilah uh, dia dia ada buat tu a uh, uh, sekarang karya dia kalau boleh follow uh, dia mengetengahkan perempuan-perempuan uh, tengah duduk bersembang tu uh, ada tajuk dia tu tapi menariklah Ha, so, daripada uh, kita belajar sini, dah ada dah pelukis yang dia menggunakan arah kan. Ha, uh, untuk uh, menterjemahkan budaya Malaysia pula. Ha, uh, macam Cik Roni tadi lah. Okay, kamu boleh follow dia di Facebook dan sebagainya lah. Ha, uh, kalau lagi cantik, kalau kita boleh pergi tengok pameran karya-karya dia. Okay, kita tengok pula Casper David Friedrich. Okey, dilahirkan pada 5 September 1774 di Griswold, Griswold, Jerman. Dianggap sebagai salah seorang pelukis Jerman yang paling penting di dalam generasinya. Contoh lukisannya yang terkenal ialah Self Portrait of a Young Man, Ruins of the Roof of a Farmhouse, a Dog Gottlieb Friedrich Reading and View Arcona with the Moon Rising. Ah, ha, ni nama-nama ni. Kamu jangan terkejut sebab nama-nama ni ialah nama karya mereka lah. Ha, mereka bagi karya nama-nama mereka. Okey, kita tengok karya kat sini. Ah, ha, cantik juga. Dia punya uh, emosi dia tu. Kita boleh nampak lah. Ha, dia sedang menghayati apa tu. Pandat, pemandangan yang indah. Matahari naik ke? Ha, moon rising. Wah, oh, wow, bukan matahari yang naik. Se, uh, bulan tengah. Bau nak naik. Ha, ni suasana ni malam. Ha. Kita boleh tengok tau. Macam mana mereka menterjemahkan. Nak lukis malam ni bukan senang. Kita ingat malam ni hitam. Kita boh warna hitam lah. Tak. Sebenarnya. Uh, itulah cara kita melihat. Uh, warna. Cahaya dan sebagainya ni. Uh, dan kita lukis. Uh, itulah kehebatan seorang pelukis lah kan. Mereka boleh lukis. Suasana malam. Suasana siang. Kan. Uh, sebab. Ada bau ni pelajar cikgu tingkatan lima. Ha, tingkatan lima lah. Dia tanya macam mana saya nak bagi ha, berkilat. ah Satu-satu permukaan tu berkilat. Adakah kita kena sp aa, spray bagi berkilat? ah tak. Kan? Kalau kamu ingat karya cikgu tu, uh, karya ikan haruan kan. Macam mana kulit dia jadi berkilat. Sebenarnya bukan berkilat pun. Kamu tengok dekat, tak berkilat pun. Cuma cara kita meletakkan warna ikut Uh, kecerahan cahaya tu Macam warna gelap Warna kilat Warna Kalau berkilat macam mana Dia punya pantulan cahaya Dan sebagainya lah So Kita terjemahkan tu lah Di atas lukisan kita Okay Habis dah Karya pasal uh, Apa tu Karya pasal Apa Aliran ni Kita panggil apa Aliran apa ni uh, Aliran Romantism uh, Dan kita nak masuk pula naturalism. Ha, ni kita ni sejarah tu panjang tapi kita kita pendekkan. Ha, so kamu uh, apa? Kamu cubalah menghayati ikut cara penerangan cikgu ni. Kamu cuba menghayati zaman-zaman tu lah. Okey, cuba sebut naturalism. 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 Okey, ah. Ha? Naturalism. Yes. Okey. Uh, natural kita taulah ambil pada perkataan natural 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 ni apa dia biasanya kita kait dengan alam okey kebanyakan karya-karya aliran ini adalah lukisan landscape walaupun karya tersebut menggambarkan figura manusia namun fokusnya adalah pemandangan semula jadi ha, ada lagi manusia kena lukis Zaman sekarang, kamu tak apa, apa suka lukis manusia kan? Ha, zaman dulu, hampir semua lukisan ada manusia. Ha, sebab manusia tu lah yang menceritakan segala-galanya kat sini kan? kan? Macam pemandangan pun, siapa yang tengok? Bukan kita ambil pada mata tikus ke kucing ke, kita ambil pada mata manusia. Ha, so, semua tentang pelukisan ni adalah tentang manusia lah. Ha, zaman lah, baru kita ubah lah pandangan mata helang lah, pandangan mata semut lah, pandangan mata cacing lah. Kan? Ya? Nah, tapi sebelum ni, orang ambil manusia. Okey. Contoh pelukis aliran inilah John Constable, Jules Bastien Lipage, Lipage, Christian Wilhelm Allers. Gaya gaya aliran ini lebih menekankan seni lukisan berbentuk imitasi dengan meniru alam. Ha, imitasi ni apa? Okey, kalau ikut dalam buku imitation lah dia meniru. Imitate ni maksud dia meniru. Okey, peniruan menerusi tanggapan dan pengamatan pelukis terhadap sesuatu lah. Ha nah, ni cikgu cikgu tengok buku kamu dalam glossary ni. Kalau kamu jumpa je perkataan yang kamu tak faham, kamu boleh tengok kat belakang tu lah dalam glossary ada. Okey, Ha, hasil karya mereka seolah-olah seperti gambar foto, media yang digunakan ialah pensel, pastel, ha, macam sama juga dengan karya lain, teknik biasa, hatching dan cross hatching. Perasan tak? Dia duduk ulang hatching dan cross hatching, hatching dan cross hatching. Okay, kebanyakan lukisan ini bertema alam semula jadi, pelukis mementingkan teknik dan peng, dalam penghasilan satu lukisan berbanding hal benda. Ha, yang ini... Zaman ni orang dah mula macam explore teknik lah. Okay, mari kita tengok John Constable lah. Ha? Okay, Ha, uh, ni tengok muka orang dulu dulu lah. Di apa England. Kan? Suffolk, England. Dilahir pada 11 Jun tujuh, 1776. Pelukis landscape yang terkenal. Uh, naturalism. Ingat landscape lah. Senang. Contoh lukisan beliau yang terkenal ialah Beach Fishing Boats. Which the fishermen mending nets on the beach at the Brick Britain looking west. Contoh lukisan yang lain ialah The Quarters Ellis Hall, The Cottage in the Lane, The Fir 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 Trees, Ah uh, at Hampstead View of River Seven at Worcester and Stonish, uh, wills, wills, wills shy, wills shy, wills Ah Wills Wish Wish Shy Wish Year. Cik tak sure nak sebut lagu mana. Okey, tapi tak apa. Kita tengok karya dia. Okey, Cottage in the Lane. Ah ini ni ada ni landscape lah suasana landscape dekat zaman dia tu ada cottage in the lane macam rumah cikgu je ni ha, tapi ni dia gelap lah kan dia sebab dia tak main color apa color yang lim, yang antara taklifan seni lukisan ni warna yang limit yang terhad ha, Okay, kita tengok kat sini lah ha? ok mari kita tengok seterusnya ialah Jules Bastien Lee Page Okey, dilahirkan pada 1 November 1848 di Prancis. Kemunculan beliau dikaitkan dengan pemulihan aliran naturalism juga. Beliau menerima anugerah Legion of Honor. Okey. Ha, kita tengok dekat sini ha, karya lukisan beliau ni. Study of Les Fines, Girl Seated in the Grass, Ritual Champs, Self-Portrait. Ha, nampak ha? Ada lagi Self-Portrait. Pasal nak... Semua semua pelukis dia mesti melukis diri dia sendiri. So lepas ni kalau kamu aa, nak menghayati lukisan, salah satu lukisan yang kamu kena usahakan bagi ada dalam collection kamu ialah muka diri sendiri. Dia panggil self portrait. Okey selfie dah banyak dah zaman lah ni sebab kamu tak ralat tu sebab kamu ada teknologi yang ambil gambar kan selfie kan. Tapi cuba tengok lukis muka sendiri. Tengok macam mana kalau cikgu lah dalam segi agama ni. Macam mana Allah cipta mata saya sepet ke, besar ke, hidung saya bulat ke, pancung ke apa kan. Kita lukis-lukis-lukis pun lukis, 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 kita akan faham. Ish, uniknya Allah cipta. Waktu muka kecil lain, muka besar lain. Kan? Ha, tapi ada juga orang yang muka dia tak berubah daripada kecil sampai besar. Kan? Yeah. Ada. Noni dah. Muka Noni dia. Okey. Se se portrait ah ha, ni muka dia ada lukis muka dia lah. Ha se portrait kapur hitam dan putih. Ha banyak ah ha. kapur hitam dan putih. Okey, Christian Wilhelm Ellers. Okey, ha. uh, Ellers. Ha. Dari 6 Ogol, 1857, Hamburg, Jerman, gemar menggunakan pensel untuk menghasilkan karya. Ha. Ni banyak pensel lah. Okay. Kebanyakan lukisan bertemakan potret juga. Peristiwa harian dan catatan tentang perjalanan dia. Diary dia. Bagus juga. Okey. ada juga pelukis yang dia melukis diary. dia. Yang ini bagus kalau kita nak belajar daripada pelukis ini. Kita kena ada buku sketch yang tentang diri kita. Kita kita adakan diary. Tapi diary kita dalam bentuk buku sketch kita hari ni kita rasa macam nak lukis pasal burung sebab kita ternampak ada satu burung tu kita kesian ke atau ha, esok kita nak lukis pasal kita nervous ha, macam tu lah ha, sebab ada ada kena apa kena present apa-apa yang melibatkan uh, apa cikgu yang sangat uh, strict ke kita takut ha, kita lukis sampai macam Aa, kita tengah present ke Aa, Jadi macam tu lah Kita melukis ni ada macam-macam fungsi Macam-macam tujuan Aa, Nak luar emosi kita pun boleh dan sebagainya Okay kita tengok karya dia Ialah The Christian William Ellis in His Villa Ni villa dia lah Aa, Kalau mupasan dia tengah duduk dalam villa dia Wow villa dia sangat best Sebab apa? Dia duduk atas villa tingkat atas sekali. Dia luruhkan kaki dia. Kalau orang boleh nampak tu. Dia luruhkan kaki dia. Wah, santai lah ni kan. Ah, macam ni orang kata apa? Kena apa? Kena PKP duduk kat rumah. <t> Tapi zaman ni tak ada lagi lah virus ni. Okay, dia duduk kat rumah. Dia duduk atas tingkat atas tu. Sambil tengok pemandangan kat luar. Wah, macam best je kalau boleh duduk kat rumah. Cuma, kalau kita tengok rumah mereka. Villa mereka ni. Aa, rata. Kita rumah kita segi segitiga. Kalau kita duduk, apa jadi atas bumbung? Ha? Kita nak jadi apa? Kita nak santai-santai tak boleh lah. Sebab bumbung kita segi tiga kan. Kita longsok, jatuh. Ha, Silat-silat bulan. Inna dida. <laughs> Okey. Kurang-kurang nak menghayati pandangan, kita selamat. Okey. Habis dah zaman tadi. Uh, pergi zaman apa? Naturalism. Dan kita dah pergi ke Realism. Okay, realism ini Okay, sebelum cikgu nak ajak Okay, macam biasa Cuba sebut realism Realism, cepat Realism Realism Okay Okay, banyaklah ism-ism ni kita belajar Okay Tapi jangan risau uh, Apa Apa Benda ni kamu akan terbiasa nanti. Ha mula-mula saja rasa macam ah baru ni nak sebut kan. Okey, aliran realisme ialah gerakan artistik yang bermula di Perancis pada pertengahan abad ke-19 dan akhir ke abad ke-19. Selepas revolusi 1848, aliran ini lahir daripada reaksi prinsip-prinsip neoclassicism dan romanticism. Ah ha, nampak ah ha? dia ada rentetan lah daripada aliran-aliran uh, sebelum ni. Contoh pelukis aliran ni John Baptist Camille Chorot. Uh, Chorot corot uh, tak, Cikgu tak pasti sebutan bahasa Inggeris dia macam mana Atau sebutan bahasa Bahasa dia lah okay. Tapi kat sini kalau bahasa Melayu Corot lah okay. Edward Manet James Jacobs Jax, James Jax lah bukan Jackers eh. Jax. Joseph Tissot uh, Tissot uh, Dan Honor Domia Okey, lukisan dihasilkan merupakan gambaran sebenar alam semula jadi. Okey, yang ini real ni dia ada kaitan dengan natural juga. Dan manusia tanpa tokok tambah. Ha, maksud dia real ni lebih jujur lah bagi cikgu. Kalau kita yang guna perkataan yang ini, Uh, dia lukis benda yang jujur dia lihat Dia tak ada tambah-tambah apa dah Dia tak ada fantasi dekat situ okay, Media yang sering digunakan Sama juga pensel, pastel, kapur, arang dan pen dan dawab Teknik digunakanlah hatching dan cross hatching Dan gosokkan Okay, kebanyakan pelukis aliran ini menampilkan lukisan bentuk representasi landscape dan kehidupan sebenar. Mereka menggambarkan hal benda yang wujud dalam kehidupan terdapat hal juga hasil karya dalam bentuk sindiran. Ah, Yang ini yang unik pada zaman realism ni, dia ada dah mula menyindir. Menyindir ni maksud dia apa? Kita lukis benda tu, orang lain tertengok, oh terasa di hati. Ah macam kita ni lah kan, mungkin zaman ni kan, zaman COVID ni kan. Uh, ada orang lukis gambar kelawar. Kan? Batman dan sebagainya. Kan? Jadi, uh, orang nak menyindir lah kata virus ni main daripada kelawar. Contohnya macam tu lah. So, ini zaman sekarang lah. Cikgu nak bagi kamu senang faham. So, zaman dulu... Uh, zaman realisme ni dah mula ada bentuk sindiran. Orang melukis dengan menyindir lah. Okay, ha, uh, ni cara mereka ni lah apa menyindir mungkin menyindir kerajaan ke menyindir masyarakat dan sebagainya. Okey kita tengok. Karya yang pertama John Baptiste Chamil Chorot ni 16 Julai 1796. Motuben Perancis pernah memenangi prix di Rome untuk lukisan beliau bertajuk Study of Beech, Beech Tree dan uh, lukisan yang lain Passage a Um Fem Agunoil ah, ha, Ni bahasa Perancis kot Case okay, study of Saint Sebastian Willow and White Poplars ah uh, Marino Valley Evac Un Cavalier At Un Italian eh. Ha, ah, Tergeliat ni dah cikgu nak sebut ah, ha, Tak apa Ni dia punya bahasa dia lah Okay, Willow and White Poplars ah, ha, Simple je lukisan dia Uh, ne, ne, apa, real realism ni uh, tapi dia menggambarkan keadaan sebenar pada waktu itulah. Okey kalau kita tengok kat sini pula ada tiba-tiba apa tingkap uh, bulat ni. Okey tingkap bulat di atas ni separa bulat sorry. Okey study of Saint Sebastian Arang. Ha, nampak ah ha? karya-karya realism ni lebih kurang juga sebenarnya dengan karya-karya dengan zaman-zaman sebelum tu, okay. Cuma mungkin, ha, kita tak nampak dekat karya kau ni mungkin kita kena tengok keseluruhan. Edward Manet, okay. Dilahirkan 23 Januari 1832 di Paris, Perancis, memilih hal benda berdasarkan peristiwa dan keadaan semasa untuk berkarya, okay. Pameran dianjurkan Gallery Martinet. Contoh lukisan dihasilkan on the bench. Portrait of Julian de la Roche-Noël and Franche. Ah ha, nampak ni? Ah ha, ini macam anime-anime sikit karya dia. Okay, kalau kamu suka anime ni, ah ha, ha, ni antara dia. Tapi zaman tu, tak ada lagi anime tak ada lagi. So, apa yang mereka lukis ni, apa yang mereka rasa itulah yang real bagi mereka lah. Okay? Kita tengok lagi karya seterusnya ni. James Jacques Tissot, Joseph Tissot. Ha, ada jam kan Tissot ni. Adakah jam tu berasal daripada orang ni? Kita tak pasti. Kita kena baca sejarah lah. Dilahirkan pada 15 Oktober 1836 di Nantes, Perancis. Contoh lukisan beliau yang terkenal ialah An Old System 1886-1889 Portrait of Mary Heloise John Ferry May Lukisan beliau yang lain ialah seperti Transcept of the Most uh, of Al-Aqsa The Bridge of Kedron uh, from Gizmin <laughs> and the Valley of Hinnom Itu dia Okey, kita tengok karya ni. Ha, ini nampak macam karya ambil gambar juga. Tapi sebenarnya dia adalah lukisan. Ha? And old oh, system. Okay, ni apa? Mari kita tengok apa maksud sistem. Okay, kita keluar sikit daripada buku teks. Okay, system. Okay, apa maksud dia? System, toilet. Maksud sistem apa dia? System toilet. Ha, apa dia tu? Lorong pitandas kah? Mari kita tengok. Sistem. Tadahan. Okey. Maksud dia. Tadahan. Okey nah. Kawasan tadahan. Nah, ha, ni kot. Ha, mungkin ni. Ini ada tempat tadahan ni. Ah, ha, Okey. And all system. Ah, ha, tapi. Kamu perasan tak? Dia Pelukis ni, James Tissot ni, dia tak lukis tadahan saja, Dia lukis suasana sekeliling. Ada tangga turun, tangga batu, dinding batu apa semua. Lepas tu ada kawasan tadahan. Itu yang cikgu terjemahkan balik apa yang cikgu lihat lah. Dia panggil ni deskripsi lah. Okay. Yang tersurat. Okay. Okay, kita tengok. Cikgu rasa yang ni yang last ni. Ah, uh, oh, sorry. Ada satu lagi last. Impressionism. Okay. Ini yang... ah. Uh, Uh, aliran yang terakhir untuk tingkatan 4 lah impressionism betul tak cuba cakap uh, lepas tu dah kan ya kita tengok ah ha uh, betul lah okey semua sebut impressionism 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 siapa sebut impressionism ah uh. okay. impressionism yes impressionism okey impressionism ah uh, okey selepas realism kita pergi Impressionism pula. Impressionisma. Okey, Impressionism. Uh, Impressionisma ni adalah salah satu aliran yang terpenting dalam abad ke-19. Ha. Ni dah tahun 1900 ke atas lah. Okey, Impressionism lahir uh, abad ke-19, 1900. Ha, Betul-betul. Okey, uh, lahir daripada sekumpulan pelukis muda di Paris pada tahun 1860-an. Uh, pada pertengahan abad 19, belas, easel yang lebih dikenali sebagai French box easel telah dicipta. Okey, kamu tahu kan easel tu apa? Easel ni yang stand nak letak karya orang nak lukis tu dia nak ada stand, dia perlu bantuan stand. Uh, pada tahun ini, tengah popular lah easel uh, tu. Uh, dikatakan kalau ikut sejarah ni dicipta pada tahun inilah. Uh, maksudnya sebelum ni orang lukis ni tak ada easel lagi lah kot. Ha, mungkin mereka lukis ni di meja, di tempat, di sandar kat dinding ke kan sebagainya. Tapi ha, pada zaman ni ha, telah dihasilkan easel. Sebab apa dihasilkan easel? Kebanyakan easel ni diasaskan di aliran ini di lukisan telah dilukis di luar bangunan atau di kawasan terbuka. Ha, maksud dia mereka nak mereka nak pergi satu tempat tu mereka nak lukis kat situ. Ha, dia panggil plain air. Ha, kalau kamu tengok ada orang melukis di satu-satu tempat ramai-ramai melukis satu pemandangan dekat situ. Kita panggil dia plain air. Ha, amal aktiviti ni nama plain air lah. Ha, okay. Pelukis penting aliran ini ialah Camille Pissarro, Edgar Degas dan Mary Chassat. Ha, pelukis aliran ini memberi fokus kepada cahaya, Uh, dan kesan objek ha. Semua uh, lukisan mesti kena Pertimbangkan cahaya Itu sebab kita bila belajar lukis Kita tengok cahaya Mana bayang-bayang kan? -bayang, ha. Cikgu ajar kan Macam mana buat tona bentuk Tona tona bentuk tu kita tengok cahaya kat mana lah Dan tona bayang-bayang Alright Teknik yang sering digunakan Sama hatching dan cross hatching Sama dia ulang je hasil karya lukisan aliran ini menekankan hal benda juga, landscape juga, figura manusia, landscape impressionism. banyak menggambarkan kehidupan moden seharian. Nah, ha, ini dah lebih moden sjelah. Okey. Dilahirkan siapa ni? Camille Pissarro, dilahirkan 10 Julai 1830 di Pulau St. Thomas, Virgin Island, Amerika Syarikat. Ah, ha, yang ini dah masuk ke US dah. Okey, kaedah dan gaya lukisan yang dihasilkan saya Beliau, bakat beliau lebih terselah dalam penghasilan lukisan bentuk landscape. Kalau beliau yang terkenal landscape of pond toys. Alright. Uh, La Guaira, The Harvest. The Landscape a uh, landscape at Lovis Chines. Okey. A Street in Hermitage, Pontoise, uh, Portrait of Eugene, Eugenie, Extract, then Haymaker. Uh, Okay, kenapa cikgu sebut ni supaya apa? Sebab, sebab, kita dah rakam benda ni kan. So nanti kalau kamu nak ulang kaji tajuk ni, kamu just play saja rakaman ni. Cikgu akan upload ke YouTube, Hari Azmi YouTube. So kamu play saja sebab nanti bila kamu baca uh, sejarah ni kalau baca dia akan jadi heavy tau. Lebih baik kamu dengar ataupun kamu tengok gambar dan sebagainya lah. Itu cara uh, lebih kreatif untuk kamu ulang kaji sejarah lah. Okey, Chamil Pizarro La Guaira 1852 1854 grafik dan dakwat lah. Ha ni dah mula ada grafik lah. Grafik ni pensel juga kalau tak salah cikgu tapi pensel yang ada karbon. Carbon grafit, grafik, graphite. Kalau oh, tak salah cikgu lah. Okey, kita tengok sini ha oh, dia punya lukis ni apa ni ya? Ha? Cemil Pizarro. Ha, adalah cerita dia di sini. So, impressionism dia dekat situ lah. Okey, kita tengok lagi karya impressionism tok, tokoh-tokoh pelukis ni. Dilahirkan 19 Julai Edgar Degas. Nama penuh beliau Hille German Edgar Degas. Terkenal dalam bidang lukisan, catan dan cetakan. Ha, dia pun ada dia pandai semua. Lukis boleh, mewarna boleh, cetak boleh, arca boleh. Tema lukisan boleh lebih pada tarian. Oh, Okey, yang ni dia suka fokus Budaya hidup pada tarian. Ha, yang ni dia dah spesifik dah. Ha, siapa? Eger-deger ni pada tarian. Two dancers in the studio. Dancer resting. Two dancers. Ha, dia punya siri dia pasal menari saja. Tarian. Okay. Ha, nampak? Ha. Two dancers. Okay. Zaman tu tarian yang di yang ada dekat zaman zaman dia tu ialah tarian ni lah. Macam apa? Ballerina kan? Tarian... Uh, mereka ada kelas tarian. Ha, zaman sekarang pun ada tarian. Cuma kita Malaysia ada tarian zapin, ada tarian apa? Uh, apa lagi tarian yang kamu tahu? Tarian apa? Macam-macam di Malaysia? Tarian zapin lagi? Tarian? Inang. Uh, tarian inang? Tarian inang? Haa... Uh. Uh, kan kamu belajar kan di PJ oh, kan Di Ha, uh, di dalam perikan jasmani ada jenis-jenis tarian kan. Uh, dan kamu kena present juga ke dalam bentuk, bentuk tarian kan. Uh, so uh, kamu boleh merakamkan ataupun melukis balik tarian-tarian tu dalam bentuk uh, karya lukisan lah. Uh, yang ini tengok apa dia pula ni. Uh, tokoh dia Mary Chasad. Dia baru kita nampak tokoh perempuan lah. Uh, Mary Chasad. Mary Chasad. Atau kesat kot cikgu tak pasti ni okey sebutan dia Dilahirkan pada 22 Mei Pennsylvania Amerika Syarikat Hal benar jadi pilihannya ibu dan anak Serta wanita Pelukis wanita menonjol pada akhir abad ke-19 Contoh lukisan beliau yang terkenal ialah Young woman in a black and green bonnet uh, Looking down Young girl Matanite dan nurse reading a little girl uh, Tengok macam karya dia Ha, sangat comel tengok pakaian dia waktu zaman tu kan ha, daripada sini kita boleh kaji juga kita boleh belajar oh zaman ni oh pakaian ni macam tu kan so sama juga bila kamu lukis zaman sekarang ni ha, kamu nak ketengahkan unsur-unsur tradisional kamu cari baju kebaya. yang kita buat apa di tingkatan tiga kan pakaian tradisional kan kamu kena lukis balik macam mana lelaki, uh, lelaki pakai baju Melayu uh, dan uh, perempuan pakai baju apa kebaya dan sebagainya. Ha, macam itulah. So kita kita lukis ni ada cerita di sebalik lukisan tu. Nurse reading to a little girl. Oh, ini seorang nurse. Tu dia pakaian nurse dia pun macam tu. Zaman tu lah. Ha, nampak? Budak-budak ha? pula ada cara sikat rambut tu pun ha, menunjukkan budaya zaman tu lah kan. Bagi lepas tutup dai kan. Ha, cerita pasal rambut tutup dai ni. Cikgu pernah potong rambut anak perempuan cikgulah. cikgu lah. Cikgu pedih aja, aja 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 sampai terpotong rambut semua hak depan ni sampai nampak dai dogoi kan <laughs> anak cikgu dah jadi macam <laughs> macam apa dah okey ha uh, betul lah kata bila tak pandai potong tapi nak potong juga ha uh, lah. Uh, lepas tu cikgu bertaubatlah cikgu tak mahu potong rambut anak cikgu dah okey alright ha uh, So ini sampai dah, dah habis dah semua aliran. Ha, ini ada tugasan lah. Kamu cuba kenal aliran tu ikut gaya, ikut tokoh. Okay. Yang ini tugasan ni macam biasalah. Cikgu minta kamu hasilkan apa kamu pilih satu aliran ataupun satu tokoh. Kamu explain pasal tokoh tu di aliran tu. Dan kamu cerita pasal karya dia banyaklah senang. Ha. karya, rupa dia dan sebagainya. So, daripada situlah kita boleh... Uh, kita buat dalam bentuk video kreatif. Dan tak payah lama-lama dalam 2 minit macam tu. Tak jangan lebih pada 2 minit. 1 uh, Seminit pun tak apa. Uh, explain secara ringkas. siapa uh, siapakah tokoh tu dan sebagainya. Okay. Okay, kita habis lah di sini. Uh, ada apa soalan tak sebelum kita tamatkan kelas kita? Ada tak? Tak ada. Ya. Tak ada? Okay, so uh, cikgu rasa uh, sejarah ni dia memang tak ada soalan apa pun. Cuma kita, uh, cikgu nak kamu createkan video yang lebih kreatif lah untuk menerangkan tajuk-tajuk ni. Supaya apa nanti... Uh, kita dapat tengok video dia lebih light sikit video dia bergerak dan sebagainya ada bunyi kan cerita pasal tokoh gambar karya dan sebagainya lah kamu pilih salah seorang tokoh pun cukup dah kan kalau kita dah ada apa semua ambil seorang sikit nanti kita boleh compile-compile kita boleh buat satu persembahan yang menarik lah Okay uh, kalau tak ada, kita tangguh kelas kita hari ini insyaallah jumpa lagi di masa akan datang insyaallah okey terima kasih semua terima kasih cikgu, cikgu. Okay, terima kasih cikgu, terima cikgu. Terima cikgu. Dah. bye cikgu nanti cikgu upload ke YouTube nah kelas insyaallah okey okey insya